Mak sejahtera guys. So hari ni kita ada Audi A5 SVG engine 2.0. Masalah dia secondary coolant pump open circuit. Dan coolant pump tu duduk kat mana? Pump ni. Pump ni yang rosak. Jadi kita ganti dengan pump baru. A few moments later. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, ini kita dah buka secondary pump dah lama. Time buka ni dia dah crack sebab dia dah reput. Biasa coolant lalu time panas kan. So apa yang buat coolant pump ni rosak? Motor dalam ni dia jam, tak boleh pusing. Nampak dia tali pusing. Kalau yang baru dia smooth pusing. Tu je yang problem dia.